So level design is key part of game design because it forms what the player has to do and the environment in which the player performs. So the look and the feel of the level can change how a player plays and how immersed the player feels. Welcome back to the Industrial Guidance video by Centre for E-Learning and Teaching Polytechnic Malaysia. So let's have a chat with Muhammad Hazwan bin Johari, the game developer and also the technical director of Sunnyside Studio. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, our topic today is on introduction to the level design process in game development. So sebelum tu mungkin Hazwan nak bercerita, nak memperkenalkan diri dulu kepada kita punya audience. Saya Muhammad Hazwan bin Johari. Saya dah bekerja dalam bidang game ni dah agak lama, dalam 5 tahun. So first kali saya bekerja dengan Leskopak, yang mana dia buat satu lagi company, anak company Leskopak Game Development Incorporated, untuk promote lagi OPP dengan pada zaman dahulu dalam bentuk permainan dalam mobile game lah. Okey Hazwan, apa sebenarnya level design proses ni dalam pembangunan permainan video? Dalam proses ni kita akan buat semua benda-benda yang kita nampak dekat dalam game tu. Contohnya macam apa karakter yang kita main, dia punya dekat dalam level apa sendiri. Dia maknanya dia punya environment, dia punya tanah, background dan lain-lain lah. Ada benda yang kita interact, benda-benda tu semua masuk under dalam proses level design ni. Saya ada tengoklah dia ada terms-terms macam game engine, level editor. So apa maksud-maksud ni bagi mereka yang di luar sana yang baru nak ambil kursus ini, mungkin mereka nak tahu sedikit lah. Game engine ni dia satu program yang besar, yang mana dia boleh handle everything, dan macam maknanya dia punya sound asset yang kita masukkan, kita punya 3D asset ke, kita punya 2D asset, semua kita boleh masukkan. Game engine ni akan ambil semua benda-benda ni untuk kita create dekat dalam level editor. Level editor ni yang kita akan gunakan untuk buat level tu sendiri. Biasanya datang sekali dengan game engine, tapi ada certain game yang besar-besar sendiri, dia ada level editor untuk pengguna sendiri, pemain sendiri kalau nak buat level-level sendiri. Maksudnya dia boleh tailor made. Yes. Sama ada dia bersama dengan game engine. Jadi bila kita download satu-satu permainan tu ada semua, ataupun kita boleh download separately. Satu-satulah. Okey. Dari segi tanggungjawab, yang siapa yang akan membangunkan game engine dengan level editor ini? Game engine tu sendiri sebenarnya lain daripada level editor punya kerja. Maksudnya dua orang yang berbeza. Dua orang yang berbeza. Game engine biasanya programmer satu company yang besar untuk buat game engine sahaja. Maknanya macam Unreal Engine, Unity Engine, dia memang ada separate company yang buat khas game engine. Lepas tu dia akan jualkan ataupun riliskan dekat game developer untuk buat game diorang sendiri, which is salah seorang dia ialah level designer lah. Tapi ada juga game engine yang dibuat oleh game developer sendiri. Dari segi software pula, apakah itu software development kit? Apa penggunaan dia? Software development kit maknanya benda yang kita perlukan, dia punya data yang kita perlukan untuk kita portkan daripada game engine ke platform-platform. Macam contoh kalau kita nak hantar ke mobile game, Android ke apa, kita kena ada SDK Android. Kalau nak keluar ke PC, kita kena ada SDK untuk PC juga. Macam itulah. Dia ada perbezaan lah antara kedua-dua aplikasi ni. Yes, ada. Okay, dari segi effectiveness tu, bagaimana SDK ni boleh bantu dalam mereka cipta mapping dalam satu-satu game? Dalam hal ni maybe kita boleh gunakan quality control lah. Maknanya dalam ada certain konsol atau platform,
kita kena kurangkan dia punya kualiti untuk dan support dia punya support konsol dia. So dekat situ dengan gunakan SDK ni kita boleh test dia punya kualiti sama ada dia lagging ke ataupun tak. Lepas tu dia punya interactivity, maknanya kalau Android kita ada kita punya controller sendiri dekat Android, dekat PlayStation ke apa ke dia ada controller dia juga. So SDK membantu dalam benda-benda macam ni lah. For navigation, boleh betul tak saya cakap? Boleh jugalah navigation. Okey. So maksudnya kalau kita nak ke kiri ke kanan tu maksudnya SDK, teknologi SDK, software ni lah yang membantu. So untuk setiap platform yang berbeza tu dia ada berbeza controller macam itulah. Bila Hazwan mencipta satu-satu permainan, okey, apa yang dititik beratkan? Apa yang mula-mula sekali yang terlintaslah dalam idea dan apa pula aliran kerja yang perlu kita ikuti? First sekali yang kita kena tengok ialah kita nak buat game tu game yang macam mana, story dia macam mana, dia punya background, rancang dia punya flow, cerita flow dia macam mana, gameplay flow dia macam mana, interactivity, benda-benda macam itulah. So apa yang kita kena tengok dari segi flow dia tu kita kena make sure everything smooth lah, continuity cerita, flow gameplay dia sendiri. Benda-benda macam tu sangat penting lah dalam game development. Boleh tak beri contohlah senario supaya pelajar mungkin lebih dapat idea yang lebih clear lah. So contoh kita ambil game yang senang lah, yang ramai orang kenal, Temple Run contohnya. Dia punya continuity dari segi controlling dia, maknanya lepas dia start daripada cerita dia terus main. Kita kena make sure dia punya flow dekat situ pun smooth juga. Lepas tu bila dah habis main pun kita ada end game dia. Lepas tu kita boleh upgrade ke apa benda-benda. So nak masuk ke upgrade dia, lepas tu daripada upgrade dia nak masuk balik ke game tu, itu semua flow game dia lah. So kita kena make sure circle dia tu menarik and tak bermasalah, semualah benda-benda macam tu. Okey, dari segi turutan kerja tu, bagaimana mekanisme untuk membuat atau mencipta satu-satu design permainan video ini? Masa nak develop idea pun kita kena brainstorm juga apa yang kita nak kena tambah, apa yang benda-benda function dalam game tu, gameplay tu, untuk membuatkan game tu jadi menarik. Dari situ kita boleh brainstorm kita punya idea, kita nak buat game dia macam mana. Kita boleh brainstorm dia punya gameplay dan benda-benda macam tu. So dari situ kita start develop dia punya game lah. Maybe daripada kita nak letak setting dia dekat mana, dekat dalam hutan ke, dekat dalam bandar ke. Dari situ kita design, kita masuk pula design konsep art dia apa semua tu. Bila dah siap semua konsep dengan karakter konsep, kita dah boleh start pergi ke game art development. Maknanya yang tu artis-artis akan buat 3D atau 2D punya asset untuk apa yang kita nak pakai kat dalam tu. Audio asset, and dalam masa yang sama juga programmer akan start program lah semua benda-benda, dia punya story, dia punya workflow, dia punya game punya mekanik, semua benda-benda macam tu. So lepas tu dah siap semua tu, kita akan compilekan semua dekat dalam game engine sendiri, dekat dalam level editor. Level editor akan perhatikanlah semua step by step, semua benda okey, ada continuity dia bagus. So dari situ kita boleh buat game testing pula. Kalau dah siap yang tu, kita buat game test. So kalau everything smooth, maknanya dah okey lah game tu. Maksudnya bila dah smooth, testing tu tak ada masalah, you tahu yang you dah boleh launch lah aktiviti ni. Okey. So dari segi cabaran, apa cabaran-cabaran yang mungkin akan melemahkan semangat, tapi kita perlu bangkit lah untuk menjayakan juga penciptaan ini? Paling ketara ialah dia punya dalam game making ni, kalau programmer dia akan masalah dengan game bug dekat dalam skrip.
setiap game developer dekat dalam setiap game kita akan jumpa bug yang sangat banyak dekat dalam coding. So kalau kita dah fix satu pun dia akan muncul lagi banyak lagi bug. So benda ni akan ambil masa lagi lama daripada development sendiri. Maknanya development contoh ambil masa dalam 2 bulan. For the next 5 months kita akan buat repair dia punya bug dah pula. So benda-benda macam tu lah. Untuk 3D pula, untuk artis kita kena tengok dia punya continuity antara semua benda-benda batu ke pokok ke semua kena sama. Semua kena masuk, benda-benda macam tu lah. So game depends on dia punya game punya skill. Biasanya game akan ambil masa yang sangat lama untuk buat. So benda tu juga boleh buat orang developer macam boring ke apa ke, tapi benda tu sebenarnya self motivation memang banyak membantulah benda tu. Kalau kita minat benda-benda ni, bug ke susah buat kerja apa semua itu semua senang. Boleh kita boleh hadapi. Okey, terima kasih Hazwan kerana sudi bersama-sama kami di Center for E-Learning and Teaching Politeknik Malaysia. So kami mengucapkan selamat maju jaya kepada Hazwan dan juga Sunnyside Studio dalam pembikinan animasi dan juga game development. Okey, terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. The world video game market is growing at about 20% a year. Computer game development, a synthesis of technical skills and creative talents, has gone from being a cottage industry in 1980s to a vibrant global industry. So worldwide, computer games are now bigger than a movie industry. So it's a big market and wide prospect for you to explore. So all the best from the Industrial Guidance video by Center for E-Learning and Teaching Polytechnic Malaysia. Goodbye.